وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عنهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Wahai sidang Jumaat sekalian, dengarlah dengan penuh titik khutbah Jumaat yang akan disampaikan oleh imam, dan janganlah bercakap-cakap ketika khutbah disampaikan kerana ianya dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi faradhal hajj ala ibadihi ila baitihil haram. ورتب على ذلك جزيل الأجر ووافر النعم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جعل البيت مثابة للناس وأمنا وجعل الحج البيت من الشريعة ركنا وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خير من طاف بالبيت العتيق ذاكرا أسماء ربه الحسنى اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون معشر المسلمين رحمكم الله. Di hari Jumaat
yang penuh dengan kemuliaan serta keberkatan ini. Marilah kita sama-sama mendidik hati kita untuk bertakwa kepada Allah Ta'ala. Iaitulah saudara, dengan kita berusaha secara bersungguh-sungguh mematuhi semua yang disuruh dan meninggalkan semua yang dilarang oleh Allah Ta'ala. Semoga kita tergolong dalam kalangan hamba-Nya yang beroleh rahmat serta pengampunannya dan dibalas dengan syurga-Nya di akhirat sana. Amin ya Rabbal Alamin. InsyaAllah khutbah Jumaat pada tengah hari ini akan sama-sama membincangkan dengan kita semua berkaitan dengan satu tajuk, iaitulah lambaian haji. Sidang jemaat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, haji ini merupakan salah satu daripada rukun Islam yang diwajibkan sekali seumur hidup bagi yang berkemampuan. Maka dengan terlaksananya ibadat haji ini sebenarnya, saudara, maka sempurnalah rukun Islam seseorang itu. Kita mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada mereka, sahabat-sahabat kita yang menjadi tetamu Allah Ta'ala pada tahun ini kerana berpeluang menunaikan ibadat haji ke tanah suci Makkah, yang merupakan satu nikmat dalam kehidupan seorang hamba di sisi Allah Ta'ala. Semoga selamatlah perjalanan pergi dan juga pulang serta mendapat haji yang mabrur insya-Allah. Amin. Saudara, sesungguhnya ibadat haji ini adalah suatu yang indah dan sangat menggembirakan bagi orang yang merasainya. Di tanah suci, kita semua akan bertemu dengan saudara-saudara kita daripada seluruh penjuru dunia ini, bukan setakat negara kita saja. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan dalam suratul Hajj ayat yang ke-27, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa adzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa 'ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amiq. Maksudnya kata Allah, dan serulah kepada manusia untuk mengerjakan haji, maka nescaya mereka akan datang kepadamu dengan berjalan kaki, dengan mengenderai unta yang kurus yang datangnya daripada segenap penjuru yang jauh. Saudara-saudara jemaat yang diberkati oleh Allah Ta'ala sekalian, ibadat haji adalah saat-saat yang membahagiakan. Doa-doa dikabulkan oleh Allah Ta'ala kerana mereka adalah tetamu Allah yang bertuah dan berada pula di tempat yang sangat bertuah, yang suci, serta mustajab doanya di situ. Di Masjidil Haram adanya Kaabah, adanya Multazam, ada Al-Hajarul Aswad, ada Makam Ibrahim, ada Hijr Ismail, ada Bukit Safanya, ada Bukit Marwahnya, dan begitu juga yang kita kenal adanya Telaga Zamzam di Masjidil Haram itu. Di Makkahul Mukarramah juga terdapat Padang Arafah, Muzdalifah dan juga Mina. Ini semua tempat-tempat yang sangat memberikan suatu kenangan yang cukup indah kepada tetamu-tetamu Allah bila mana berada di sana. Manakala saudara, di Al-Madinatul Munawwarah pula tersergam indah Masjid Nabawi yang sangat-sangat cantik dan mengagumkan. Di dalamnya terdapat Raudhah yang merupakan satu taman daripada taman-taman syurga sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saudara, ibadat haji ini sebenarnya bukan setakat kita pergi ke tempat-tempat yang kita sebutkan tadi. Bahkan
dengan terlaksananya ibadat haji ini, ia boleh menghapuskan segala dosa-dosa kita dan akan mengembalikan kesucian kita yang menunaikan ibadat haji tadi. Seumpama kita ini dibaratkan bayi yang baru dilahirkan. Nabi SAW menyatakan dalam satu hadis daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, kata Nabi, "Man hajja lillah falam yarfuth walam yafsuq raja'a kayawmi waladathu ummu." Maksudnya, kata Nabi, sesiapa yang menunaikan haji kerana Allah Ta'ala, tidak berkatanya ketika mana dia buat haji, tidak berkata dia tu perkataan-perkataan yang keji, dan tidak pula dia tu melakukan perbuatan yang fasik, yakni yang berbentuk dosa, maka dia akan kembali suci bagaikan bayi yang baru dilahirkan oleh ibunya. Hadis riwayat Muslim. Sedara, perjalanan ibadat haji ini memerlukan bekalan yang cukup dan persiapan yang sangat sempurna. Maka setiap bakal haji perlulah mengikuti kursus haji terlebih dahulu untuk melengkapkan diri dengan ilmu pengetahuan, agar perjalanan kita melaksanakan ibadat haji nanti dapat dilakukan dengan lebih sempurna dan terbaik. Selain itu, perkara yang penting juga yang perlu diambil perhatian adalah sebagaimana yang dicatatkan berikut. Yang pertama, hendaklah ikhlaskan niat menunaikan ibadat haji ini semata-mata kerana Allah Ta'ala. Sebagaimana yang Nabi sebut dalam satu hadis, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa." Sesungguhnya setiap perbuatan itu ditentukan berdasar kepada niat. Dan sesungguhnya bagi siapa-siapa, bagi setiap yang dilakukan oleh sesiapa itu juga adalah bergantung kepada apa yang dia niatkan. Hadis riwayat Imam Muslim. Maka niat menjadi suatu faktor yang terbesar bila kita nak buat haji. Yang kedua, mestilah juga diberi perhatian supaya kita banyakkan amal ibadat seperti umrah, salat berjemaah tidak tinggal ketika mana buat haji, tawaf sunnah, membaca Qurannya, berzikir, berdoa dan bersedekah. Yang ketiga, bagi yang menjadi tetamu Allah Subhanahu Wa Taala, maka perlu juga diambil perhatian supaya banyakkan salat sunat. Kerana satu salat sunat di Masjidil Haram, gandaan pahalanya saudara menyemai 100,000 salat di masjid yang lain. Manakala salat yang dilakukan di Masjid Nabawi pula di Madinah, pahalanya Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan kepada kita lebih baik daripada 1,000 salat di masjid yang lain. Perkara keempat yang perlu diberi perhatian oleh bakal haji, hendaklah mengamalkan akhlak yang mulia semasa berada di tanah suci, seperti berlaku jujur pada diri sendiri, berbaik sangka dengan orang lain, bersabar dalam menjalankan ketaatan, sabar dalam meninggalkan kemaksiatan, dan sabar di saat menghadapi musibah serta kesulitan sepanjang berada di tanah suci. Saudara-saudara jemaat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kepada bakal tetamu Allah Taala, ambillah kesempatan melakukan sebanyak mungkin amalan soleh sepanjang kita berada di sana nanti. Pastikan saudara diri kita tidak melakukan maksiat dan dosa. Kepada saudara jemaat sekalian yang belum dapat peluang menunaikan fardu haji, maka di sini juga ada beberapa pedoman untuk kita semua yang perlu diambil perhatian. Yang pertama sekali, kita yang belum lagi sampai masa kita untuk pergi ke haji ini, hendaklah pertama sekali kita tanamkan niat kita dan juga azam untuk kita menunaikan fardu haji dengan seberapa segera. Allah Subhanahu Wa Taala sedang memerhatikan niat kita masing-masing, azam kita masing-masing, maka insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan jemput kita pada bila-bila masa sahaja, saudara sekalian. Yang kedua,
kita yang belum lagi diberi peluang menunaikan haji ini, berusahalah untuk kita menyimpan wang yang secukupnya dan kita daftarkan diri kita untuk kita tunaikan ibadat haji. Kerana hari ini memerlukan kepada kuota untuk kita menunaikan ibadat haji di Makkah. Maka disebut oleh para ulama, kuota juga merupakan termasuk dalam perkara berbentuk kemampuan yang mesti kita penuhi sebelum untuk kita menunaikan ibadat haji. Bukan setakat memenuhkan tabung kita dengan duit saja, mesti kena daftar juga. Dan yang ketiga, berusahalah kita mempelajari ilmu yang berkaitan amalan haji supaya kita akan mendapat amalan haji yang mabrur. Tidak perlu tunggu untuk kita bila sudah mendapat peluang pergi haji baru kita nak pergi kursus. Boleh untuk kita masuk kursus ataupun kita belajar berkaitan dengan haji ini seawal yang mungkin supaya kita tidak gelabah dan kita ada suatu persiapan yang cukup apabila tiba sampai masanya nanti. Nabi SAW menyatakan dalam satu hadis, saudara, al-umratu ilal umrah kafaratun lima bainahuma wal hajjul mabrur laisa lahu jazaa illal jannah. Maksudnya kata Nabi, satu umrah dengan umrah yang lain merupakan penghapus dosa. Dan haji mabrur yang diterima amalannya oleh Allah Ta'ala tidak dibalas baginya melainkan dengan syurgalah balasannya. Oleh itu marilah kita sama-sama saudara jemaah sekalian berdoa semoga semua saudara kita yang akan menjadi tetamu Allah Ta'ala pada tahun ini akan mendapat haji yang mabrur, dan mudah-mudahan kita juga yang belum lagi berpeluang akan dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala juga di masa-masa yang akan datang dalam masa yang terdekat insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Maksudnya musim haji adalah beberapa bulan yang diketahui, maka barang siapa yang menetapkan niatnya dalam bulan itu akan mengerjakan haji, maka tidak boleh dia rafas, berbuat fasik dan berbantah-bantahan dalam masa mengerjakan haji. Dan apa yang kamu kerjakan berupa kebaikan, nescaya Allah Ta'ala mengetahuinya. Berbekallah, dan sesungguhnya sebaik-baik bekal itu adalah takwa, dan bertakwalah kepada Allah wahai orang-orang yang berakal. Surah Al-Baqarah ayat 197. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samii'ul 'aliim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azima li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin at-taibu min adh-dhanbi kama la dhanbalah. آمين آمين يا موفق الطائعين وفقنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم ونستغفر الله العظيم. الحمد لله القائل في كتابه العزيز ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. إخواني المسلمين رحمكم الله،
pada hari Jumaat yang penuh berkat dan dalam masjid yang mulia ini, sekali lagi saya berpesan kepada diri saya sendiri dan juga kepada kita semua yang akan menjadi tetamu Allah Ta'ala sekalian, marilah sama-sama kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Ta'ala dengan bersungguh-sungguh kita melaksanakan segala perintahnya, kita meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan saudara, kita semua akan menjadi umat yang terbaik, umat contoh, dan memperoleh kebahagiaan di dunia dan juga di akhirat. Saudara-saudara jemaat yang dikasihi oleh Allah Ta'ala sekalian, mari kita sama-sama banyakkan ucapan salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda kasih dan sayang kita kepada baginda, kerana baginda telah menyampaikan agama Islam kepada kita walaupun baginda menghadapi pelbagai kerenah dan ranjau dalam dakwah baginda. Allah Ta'ala menyeru kepada orang-orang beriman supaya mengucapkan selawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana perintahnya dalam suratul Ahzab ayat 56. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah Ta'ala dan para malaikatnya sentiasa berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu ke atas baginda serta ucapkanlah salam sejahtera dan juga penghormatan ke atas baginda dengan sepenuh hati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرابة أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وجعلنا من الراشدين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم احفظ بدوام العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك يا كريم مولانا الواثق بالله السلطان ميزان زين العابدين ابن المرحوم السلطان محمود المكتفي بالله الشاه وأنزل الرحمة عليه وعلى سلطانه نور زاهرة سلطانه ترنجانو واحفظ أولاده وأهله وذويه وأقاربه واحفظ علماءه ووزراءه وقضاته وعماله ورعاياه من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ ولي العهد تنكم محمد إسماعيل ابن الواثق بالله السلطان ميزان زين العابدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استقيموا يرحمنا يرحمكم الله استووا واعتدلوا سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة Sila penuhkan saf, betulkan saf, rapat-rapatkan saf. Samakan tumit kita, samakan bau kita. Sallu salatan muaddi'i irhamna, irhamkumullah. Salatlah kita sebagaimana salat ini, salat yang terakhir. Allahu Akbar. Subhanallah. وجه توجه لنا الذي من السماوات وما أن من المشركين صلاة من يا يوم لا شريك له وبذلك أمرت وأنا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا إن تطيعوا فريقا من الذين كفروا يردوكم بعد إيمانكم كافرين الله أكبر صلى
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر صلى السلام عليك السلام عليك صلى وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم أعين على ذكرك وشكرك ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة الناس السلام عليكم ورحمة الله
السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. حينا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إلهنا يا ربنا سبحان الله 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 سبحان الله. الحمد لله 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 الحمد لله. الله أكبر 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 كبيرا. الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم ارزقنا فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عملي يقربنا إلى حبك اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك وجعلنا من الشاكرين اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا ظالما إلا هلكته ولا مظلوما إلا نصرته ولا حجا ولا عمرة إلا مقبولة يا رب العالمين ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل اللهم فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين قبل الله منكم ومن قبل ذكره.